Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Yasir Asraf, penolong pegawai pendidikan, unit sumber teknologi pendidikan, pejabat pendidikan daerah Gombak. Ingin mengucapkan selamat hari guru kepada semua guru dan pendidik, kira-kira apa juga bidang dan lapangan. Khasnya kepada semua guru-guru daerah Gombak, guru-guru yang pernah mendidik saya secara langsung ataupun tidak. Jasa dan usaha guru sangat bermakna dalam membentuk insan dunia. Berguru demi ilmu, bina generasi baharu. Terima kasih, Cik.